Ash. Ash, dengar tak? Dengar. Okay. Okay, tengok eh. Sifi 7, sifi 8, dua-dua tak hafal lah ni. Kenapa boleh lupa? Kan dah, kan ada pesan. Sifi 7, sifi 8. Kalau tak hafal lagi, tak boleh. Tak boleh buat bahagilah dulu. Kena buat sifi dulu. Yay, I love sifi. Ada je kan? Mana Ash? Ya. Mitra, ni Mitra. Ash. Mana Ash? Tak keluar pun. Ya. Ash nampak? Nampak. Okey. Sekejap. Okey, sebelum masuk sifir 7 dengan 8, nak tanya dulu eh. 9 kali 2. Berapa Mitra? Wait. 18. Okay. Aish jangan jawab. Ni Mitra. Mitra. 20. Kalau 6 kali dengan 4. Berapa? Mitra. 14. No, salah. Bukan Aish. Berapa Mitra? 10. No, 6 darab berapa? No. Oh. Kena ni. Berapa? Sifir 4. 24. 24. Okay. Mitra jawab tau. Ah, jangan jawab. Okay, tengok eh. Kalau 7 kali dengan 3. Berapa Mitra? Ni sifir 3. Berapa? 5 kali dengan sifir 6 dah kan? 5 kali dengan 6 berapa? No, not yet. 5 not yet. Eh, dah lah. No. No, sifir 7 dengan 8 yang belum. 30. You can shut off your brother's feet. No, Mitra. I can't shut off my mouth. Mitra main ni. Shadow, dah kan? Sifir 6 kan dah? Sifir 5 dah? Not yet. No, not yet. Not yet. Not yet. Not yet. Not yet. Yes. No. Sifir 7, sifir 8 belum. No, 7 and 5. Apa? No. Tak. Sifir 5, 6 dah. Serius. Mitra yang tak ingat ni. Okay, tak apa. Sekejap eh. Mak Aji nak tanya Mitra. Hey, Ashfiq. Keep quiet. Ni, I mute sekejap eh. Ash, saya mute kamu. Hi, boleh. Boleh? Ah, mute. Buat ada apa? Mute! Okay, sekejap eh. Off your mouth. Okay. Mitra. Oh. 7 kali dengan 6. Berapa? 7 kali dengan 6. 7 kali 6. Wait. Berapa? 1 kali 6. 6. 2 kali 6 berapa? 8. No. Sifir 6 minta payung. 12. 3 darab 6. Berapa? 12 campur 6 berapa? 18. So, 4 times 6 berapa? 18 darab. 24.
So, 5 times 6. Jadi? 30. 30. 6 times 6. Berapa? 36. Okay. So, 7 times 6 berapa? Ni. 36, you add another 6. Berapa? Wait. Wait, yeah, I tunggu you. I tunggu. I tunggu Mitra. Berapa? Cuba kira. 42. Betul. So, kalau 8 times 6 berapa? 42, you add another 6. Jadi? 48. 48. 9 times 6 berapa? 54. Then, kalau 10 times 6 jadi? 60. 11 times 6 berapa? Wait, 61, 62, 63, 64, 66. Okay, kalau 12 times 6 berapa? 12 darab 6 berapa? 72. Okay. You're gonna mute me. Okay dah. Tak, nanti Ash jawab. Mitra nak jawab dulu. Okay, sekarang Ash pula. Mitra, no. I meet you kejap. Kejap eh. Okay, Ash. Ya? Sifir 7, sifir 8 tak ingat kan? Sifir 6 ingat kan? Okay. Nine times six. Berapa? 54. Eh, tengok jawapan eh. Ha? Tengok ada buku sifir kat situ eh. Okay, close. Okay, okay. Ash akan tengok. Tengok whiteboard ni. Satu darab enam berapa? Enam. Enam. Kalau dua darab enam? Berapa? 12. Kalau 3 darat 6? Jangan tengok buku. Jangan tengok. Berapa? Kalau 2 darat 6, 12. 3 darat 6? 12 tambah lagi 6, berapa? 18. 18. So, kalau 4 times 6? berapa? 4 darat 6. 18 tambah lagi 6. Berapa? 24. So 5 times 6? Jangan tengok bawah. 30. Kalau 6 times 6 berapa? 6 darat 6. Berapa? I can hear you. 36. Berapa? 36. 7 times 6? 42. So kalau 8 times 6 berapa pula? 8 darat 6 berapa? 48. So 9 times 6 is? 54. Kalau 10 times 6? 55. 10 times 6 berapa? I don't know! Mitra. Berapa? 10 darat 6 berapa? Ash.
Anything darab dengan 10 jadi berapa? 10 darab 6. Berapa? Berapa? 54 tambah dengan lagi 6. Berapa? Jadi berapa ni? 10 darab 6. Berapa? Ha ha. 60. 60. So 11 times 6. So 12 times 6 berapa? 12 darab 6. 60 darab tambah lagi 6. Berapa? 72. Okay. So, the other is... Mitra, dengar. Mitra dengar tak? Yes. Okay. So, sebab kiranya sifir 1, 2, 3, 4, 5, 6 dah kan? Betul tak? Betul. 5 darab 5 berapa Mitra? 5 times dengan 5 berapa? 10. No. 5 darab 5. Bukan tambah. 5 darab 5 berapa? Ash, jangan tengok buku. I'm asking you, my book is size. Betul. Counting. Yes. 24. No. 5 times 5. 25. Mitra dengan Aish, ada kertas dengan pen tak? Ada. Pencil. Ada pen. Ambil kertas dengan pensel. Tulis. Tulis apa? Pencil lagi. Asprin. You eating tak? Tak. Pencil lah. Dah ke? Mitra Ash dah? Dah belum? Dah! Dah! Mama main Mitra. Okay, tengok Mitra ini selalu main. Elis, sama. You are split on it. Sama. Ketchup. Okay. Tak hafal lagi kan CP7 kan? Tak hafal. Okay, belum kan? Itu dah tak hafal. Dah hafal ke? Belum kan? Tadi tanya belum. 7. Ha, 7 dah. Yes. Sure? Yes. Okay, tulis dulu. Mitra dengan Aish tulis. Lying. I'm lying. Lain-lain. I'm done. 1 darab 7. Tulis. 1 darab 7. 18. No, mama ai. No, 7. 7. 2 darab 7. 14. Hey. Betul tak? What? 2 times 7 14. 15. Betul tak? 7 tambah dengan lagi 7. 21. Belum 21. Lagi. 3 darab 7 baru 21. 21. Okay, so kalau 4 times 7, 28. Can you wait? When we count, you wait for us. You don't just go. And you are free. You keep quiet. Mute yourself. I'm not waiting for anybody. Okay, yeah, I'm waiting. Lima darab 7. Not yet. Ah, okay, I tunggu, I tak cakap. Okay, fine. 35. Aish dapat, Mitra dapat Mitra.
35. She saw the book. She never write. See, I don't have any book here. I just have this book. Hello, we all cannot see what you're doing. Mitra. I'm not seeing the book. I'm counting. Mitra, 6 darab 7. Kira. Berapa? Forty-nine. So, kalau 8 times 7, berapa? 49, campur lagi 7. 56. Aish, dapat tak Aish? Dah dapat. So, kalau 9 kali 7? 63, betul. Aish, dapat tak? 9 darab 7. 56, tambah lagi 7. Aish. 63 ya? Haa. 4, 5, 6. Dapat kan? 9 darab 7 kan? 70. I already got first. This one dah dapat. So, kalau darab dengan 11 berapa? Oh, 70 already. 77. So, kalau 12 darab 7? Ha? 12 darab 7 berapa? 84. 84. Ice? 84. Okay. I guess only Sprit. I never count. I guess only my guess, guess. Okay. Tana. Yeah. Dengar tak? I don't like it. Teacher, can we play a riddle? What? Play apa? Riddle. Riddle? Okay, untuk science nanti. I want to give you a riddle lah. What rat? Ashpit, teacher, can you mute Ashpit for a while? What? Please? No way. Kenapa? Teacher, please. Kenapa? Because she already know already. Oh, okay. Sekejap eh. Satu-satu je tahu riddle. Satu je. Lepas tu sambung. Okay. Berapa? Dah. Okay. What runs but never stops running but have no leg? If you know already, I give you another riddle. What runs? Give up, you give up. Okay? Apa yang lari? Tapi tak berjalan. Pernah dengar lah. I pernah dengar. Apa ni? Oh. Okay, I change riddle lah. It's a clock lah. I tak tahu. Apa clock. Oh, clock. Clock. Okay. Okay. YouTube already. You can do already. Apa? YouTube dah. All YouTube already got. Okay. Teacher, wait for me. I want to go on. Why myself? Okay. Ash. Yes. Ash, I nak tanya. Kalau kita baring di diri. Kalau dengar, dengar tak? Ni riddle tau. Sebab tadi Mitra dah tanya I. Kalau kita baring di diri,
Kalau kita diri, dia baring. Wait! I couldn't! Okay, Mitra. You don't want to talk. Mitra, one reading for you. Dengar tak? Tak. Yes, dengar. Okay. Yes. Apa yang kita, kalau kita baring, dia diri. Kalau kita diri, dia baring. Faham tak? Can you talk? Oh my god! Dede! Go there! Mitra. Dede, go. Dengar tak? Dengar. Apa jawapan dia? Talk in English, I cannot understand. If you are laying down, they will be standing. But if you standing up, they will be laying down. Oh, bed. Apa jawapan? Bed. No. Salah. What? Crocodile? No. Salah. Alligator? No. Human. No. Human. Ash. Dekat tak? Salah. Feet. Betul. Feet. Kalau kita baring, cuba kalau Mitra baring. Mitra baring, dia diri kan? Macam ni kan? Kaki. Kalau kita diri. Tak. Kaki dia tak bawah. Your feet. Only your feet. Bukan the whole leg. Okay, dah eh. Okay, dah. Sekarang sambung eh. Wait, now your turn. You don't know anything. Wow. No. Hey, teacher, I want to write. Not write? Yes. I just unskill. Because I got no time. Macam ni? Start from 7. Sifir 7. Nak darab? You nak tulis ke I nak tulis? Tak faham. No, you give me the answers. Okay. Hush. Hey, not from number 1 to 7. I want 7. 7 darab 7 tak? Here. 49. Thank you for your answer. 8 times 7. Thanks. Is 7 berapa? Jangan tengok. 49. Mitra? Huh? Kalau 5 times 7 berapa? 5 darat 7. 35. You don't want to touch me. You don't know how to do. Kalau 6 times 7? Jadi? 42. 49, 46, 56, 63,
27, 88, 4, blah, blah, blah. You not need blah, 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 baby. Blah, blah, blah. Kalau 6 times 3, berapa? Wait, teacher, I want to go and touch my laptop. What? You change laptop. Ais, 6 darat 3 berapa? CP3, dah hafalkan hari tu. 6 darat 3 berapa? Let me think. 18. Kalau 4 times, kalau 4 times 4, berapa? Siapa? CP4. Jangan tengok. Saya nak ingat. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kan dah hafal? 4 darat 4 berapa? 4. Berapa? 1 times 4 is 4. 2 times 4 is? 8. 3 times 4 is? 9, 10, 11, 12. Who are you talking? 16. 4 times 4 is 16. Mitra, dah. What? Oh my god. Mitra. Tired. 5 times 6. Berapa? Jangan tengok. Ash, I tak nak jawapan you. Mitra, berapa? 6. I don't have. CP6 kan dah hafal. 5 darat berapa? Hello. 30. What? You probably not answer me. 5 times 5 is 25, right? 5 times 6 is 30. Betul tak? Yes. No. It's wrong. In my CP, they... Correct. You're one wrong. Mana ada? Betul. Jangan main eh. How many? Okay. Next. CV 8. Tulis. I'm not done CV 8. No, I'm not doing CV 8. Nak CV 7 je. Okay. Bang, Mitra! Where are you? Mitra. I closed the door. It's super stupid. Close the door for who? Ash, seven. Seven. Mitra. Hey! You speak it? No! It's a bulky. Blah, blah, blah. Mitra. That's why you say CV 8. Now you change to CV 7. Sebab tadi tanya Ash nak ulang balik CV 7 dulu lagi sekali baru masuk CV 8. Wah. Let's start lagi CV 8. CV 7 tau. Okay, 7. Mitra. I'm not answering. Kenapa? I'm writing. Why are you not answering? They only say, who say only they must do? If you say, then two of us must do. That's fair enough. That's not fair enough. Don't let you touch Pete's face. What? I'm writing CV 8. Blah, blah, blah. Okay, Mitra. Mitra Ash. Yes? CV 8, eh? Okay. I'm writing already. 1 darat 8? Wait. Boom. Okay. 8. Mitra dah dapat belum? Pensel dengan kertas. Tulis lah. 1 darat 8. Pensel. Boleh tulis. 1 darat 8. Okay. Dah. What? 1 darat 8. You scared like yourself? You silly ass pig. 8. 8. 2 darat 8. Kira berapa? 10. 16. Then? 16 kan?
Later, if you want to call our name, mute Astrid or me, okay? Boleh, I mute eh. Okay. Our name. Mitra. Okay, mute Astrid, okay. Mitra. Later. Wait ah. Sixteen. 24. Because I ready writing. Ha, dah tulis dah? Belum, saya buat lagi. Okay, 3 darab 8. Okay, kejap eh. Who? I nak tanya Mitra. Mitra? Wait. 3 times 8, 24 kan? Tulis dulu. So, kalau 4 times 8. 32. Okay, betul. Ash. Yes. 5 times 8. Berapa? 40. 40, betul. Okay, Mitra. 8. Okay, Mitra, salin dulu. 5 darab 8, 40. 48. So, 6 times 8 is 48. Ash. Yes. 7 times 8. Berapa? 63. Berapa? 63. 63? Yes. You sure? No. 7 darab 8 berapa? 48. Tambah lagi. 56. 56. So 8 times 8. Mitra. Mitra. Dah. 7 darab 8, 56 kan? So 8 times 8 is berapa? Mitra. 5 and 8 is 32. Berapa? 32. 4 times 8 32, betul? 5 times 8 40 kan? Eh. Ah, salin dulu. Berapa? Go Mitra, 5, 6. Wait. Go. Lima, enam. Campur lagi 8. Berapa tu? 57. 58. 65. Berapa? Berapa? 56. Campur lagi 8. Berapa? Cuba Mitra kira. Sixty-four. Okay, betul.
9 times 8. Ash? 72. Tengok buku 72. So kalau 10 times 8, berapa? 80. Mitra? Simple. I can give the sebelah darah. Tak nak. I nak Mitra. Tak nak. Tunggu. Mitra? 88. Ush, tahu aja. 88. So, 12 times 8. Ash? 12 times 8. 96. Ada dia answer, Mita. Apa? Okay, dah kan? Ni sifir 8. Ada answer dan ada answer. Okay, Mitra ask. Mitra ask. Nanti sifir 7. Ready, right? Sifir 7 dengan sifir 8. Hafal tau. Boleh? Okay. Jangan tiba-tiba duk forget lah. Forget lah. Malas lah. Tak ada Yes. Malas. Okay. No. Sifir 7, sifir 8 hafal. Boleh? Arif finish lah. Finish tuition lah. Belum habis. Sabar. Kita nak buat soalan. Finish beta. Kita buat soalan. Ashley, what's wrong in your house? Yeah. Okay, this one's senang sikit. No, it's not simple. Tak, ni pernah belajar kan? Betul tak? Tak. Tak ada. Yeah. Dah belajar kan? Nak tulis macam mana? Betul tak? Tak. Belum. Belajar dua. Never teach yet. Belajar tiga not yet. Ini dah belajar lah. Darab. Oh, yes. No. That one on top 7,201 ditulis dalam angka ialah. Berapa? Berapa Ash, Mitra? Tengok. Berapa jawapan dia? A ke B ke C ke D? 7,201. C. Mitra jawab C. Ash jawab berapa? D. C. Kan? Eh, teacher. She copies me because I'm the smartest on maths. That's why she copy me. And one tahun dua, so she do that. Ya ke? Teacher, so, yes. She seriously don't know. Okay, tak apa. Next is, okay, Mitra, I tanya Ash dulu lah eh. Tak nak. Tak ada. Nak juga. Ash. Nak. Ni berapa? Jawapan ni berapa? Berapa jawapan dia? 6, 3, 8, 4. Lepas tu, yang kedua, 6, 3, 8, 9. Next nombor berapa? Tengok, beza dia berapa? 84 nak pergi 89, tambah berapa? What is this? Tengok ni. 3, 8, 10. Apakah nombor yang tertinggal? Cari nombor kat tengah ni. Kan dah pernah buat? 3, 1, 10. So, okay, Mitra. 6, 3, 8, 4. Nak pergi ke 6, 3, 8, 9. Tambah berapa? Okay. Tambah 5 kan? Yelah! Wait, Ash. Ash. Yeah. So, 6,389. You plus dengan 5. Berapa? What did you say? Tambah 5. Cannot hear. She got your problem like my brother. Berapa ni? Thank you.
Dah faham. Berapa? Wait. Kedah? Berapa jawapan dia? Hey teacher. Give me 5 minutes. Wait, lamanya? 30 minit. Bella. Tengok ni nombor dia. Hop. Berapa ni? 6, 3, 9, 4. Okay. Ash jawab apa? Option C. Option C. Dapat tak Ash? Ash dapat tak? Sekejap. Okay. That's a 20 minute. I took 5 minutes only. Okay, blah, blah, blah. I don't care. Hey, blah, blah, blah. You don't care. I don't care. You don't care. Like a do-gozer. I can't get the answer. Dapat tak? No. C. Okay, kenapa dapat C? Sebab 9 tambah 5 jadi 14. So, kita tulis sampai ke bawah. 1 naik atas 8. So jawapan dia? Cikgu. Mm-hmm. Teacher. Yeah. She copied me. She think she keep on thinking I wrong. Then if she get I got correct so she still copy. That's how I know. You cheating Metra. I never see that your answer. So I know your answer. Okay. Tengok eh. Nah, Ash. Somebody else. Ash dulu. What? Not me again. Tak apa. Okay, next number apa? Yeah, I mute dah. Okay. Ni berapa number dia? Ini. This one. Apa ni number dia? Have to answer. This one tambah 1. Okay. Ash tengok ni. 650. Tambah lagi berapa nak dapat 655? Berapa? 655. 5 kan? 5. So nak pergi ke sini? Tambah lagi berapa? Wait lah. Okay. Always wait a bit. Metra now, teacher. Coin. Faham tak? Dia macam pattern tau. Tambah 5 ke? Tengok nombor selepas ni. Dengan sebelum ni. Six zero. So ni jawapan dia, betul tak? Kalau ada lagi space, berapa? Ni berapa akan jadi? Kalau ni tambah 5 kan? So kalau tambah lagi 5, berapa? Hurry up! I'm waiting! 660. 660. Ni, nak sini. I nak ni pula. Tadi 660 kat sini. Ni berapa? Okay. I'm freezing out here! Faster! 665. Hey, Mitra, sabar Mitra. 665. Betul. So ingat tau, soalan macam ni kena cari pattern. Tengok dia tambah ni berapa, tambah ni berapa, dia mesti sama. Macam tu. Okay. Last year Metra tidur the board right now, my turn for tidur ha.
Okay. So this one tadi jawapan dia C ke? C kan? Yes, kan. Okay, this one. 304 cm. Bersamaan dengan berapa? Metra. Metra lima, I don't know. Ni berapa ni? I don't know. And I don't know. Tak tahu. Bukan kita dah pernah dah cikgu dah ajar belum? Belum. Okay, tengok eh. 1 meter bersamaan dengan 1 meter. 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 Ash, please follow. I don't need a teacher. Tak boleh. 1 meter, 100 centimeter. Betul tak? So, kalau 304 cm, nampak ni? So, dia ada berapa meter? 3 meter. So, 4 ni? 4? Ni cm. CM. So jawapan dia? A. Ash. Ash. Okay, jangan eh. Kalau dia 662 cm. Oh, buruk sangat lah. Sekejap. 662 cm. Dia berapa meter? Ha. 2 meter. Banyak cantik 2 meter? 62 meter. No. Tengok ni. 1 meter bersamaan dengan 100 centimeter. Betul tak? So ni kan 662. So berapa meter? 0 meter. No. Berapa meter? 6 meter kan? Nampak ni? Nampak tak? No. Nampak tak? Tak. Dah belajar belum? Dah belajar kan? Ya ke? Mitra? Belum. Mitra belum belajar kan? Belum. Yeah, I told you. Plus and minus. You should eat. Okay, it's okay. Tak apa. This one. Sekejap. Teacher can hear? Can hear lah. Dengar tak? Dengar. I say you can hear after I talking ah. I can hear you talking? Huh? No, she said you can hear after I talking. I can hear what? Her talking. Can you hear what I'm talking? Yes. No. Yes, I can hear it. Okay. Yes. Ash. Oh, Ash. Kira berapa ni? Nombor 4. Minum air pula. I want to drink juice, not water. Mitra. Can ask me to stop? I want to do Kenna. Stopping. He asked me. Please. Dada, I. Please, teacher. No. Okay. Sini. He asked me to do. Okay, sini. Ask jawabnya ni. Mitra, I bagi soalan baru boleh? Boleh. Okay. Mana lah? Banyak pula cikadak. Mitra jawab. Sana. Tak ada. Ask jawab soalan ni. Ash jawab soalan ni. Saya. Faham lah. Ni tambah. Tambahlah. 3167 tambah ni, tambah dengan ni. Tulis. Tulis apa? Ha? Tulis apa? Tambahlah mililiter. 3067 mililiter tambah ni, tambah ni. Ni kan ada ni simbol tambah. Addition. No need to teach her. She need to do herself. She only asked me down 2. So now she don't know. That's why we separate class. Okay, Mitra, you punya soalan ni. Tengok ni.
ganti my buku. Okay. Mitra? Ni soalan Mitra. Oh. What? Tak, dia tak nampak. I tulis balik. Takut Mitra tak nampak. Soalan sama je. Takut tadi dia macam tak nampak tu. Teacher, I want to auto edit. Apa? Okay dah. Ni berapa ni? Cepat Mitra kira. Teacher, I'm reading number 4. Berapa nombor 4? Jawapan dia? Okay, teacher, I got the answer. 6742 ml. Okay, sekejap Bisa kira. Yes, I don't know. Berapa? Berapa Mitra dapat tadi? 6742. 6742. Salah. No, Mitra. Ah, salah lah. Salah, cuba kira balik. Wait, teacher, I do ah. Eh, Mitra. Oh. Hey, Ash, nombor 4 jawapan ni apa? Berapa ni? Ah. Where is this one? Hey, ni apa jawapannya? 3, 4, 1, 1. Mana ada 3, 4? Itu semua jawapan depan dia 5. Mana ada 3? Cuba kira balik. Salah. Semua ni depan dia 5. Cuba tengok balik. Tak. B. Jawapan B. Yes. Berapa? 5, 4? 11. Haa, okey. Sebaik betul. I was only 43. Because dah halus. I'm boring. Metra get the wrong answer. Ni Metra fail. Yang fail. Hello Metra. Mitra tengah kira. Jap. Mitra tengah Mitra. Kira. Okay, then I go. No. Teacher, 6, 8, 4, 2. What? 6, 8, 4, 2. Betul. Ya, saya salah kot. Haa. Okay, baru betul jawapan dia. Okay. Next question. Sifir 8. No. Ni. Don't want Sifir. Haa? Don't want Sifir. 8 tadi kan dah tulis. Sifir 8. What is this? Yay! Boleh. Bukan tak buat lah. Boleh. Okay. Tengok ni. 9. Dah. I know ready. Haa, buat tulis. Kita tengok jawapan siapa yang betul. Mitra, tulis Mitra. 916 darab dengan 8. Can nah. I plus it? 9, 5, 8. 6 times 8 dulu, berapa? Berapa ni? 48. So, 8 dekat sini kan? Yes. 4 dekat atas. Yes. Okay, 1 darab 8. 1 darab 8 berapa? 1. 8. So, 8 campur dengan 4. Tiga puluh dua. 8 campur 4. Campur
Satu darat 8, 8. Betul tak? Oh, 64. Oh, 8 campur 4 je intan payung. Ni, ada paling atas ni. Nampak ni tak? Nampak ni. Ini apa? Mana ada sifir? Mana ada sifir? Tadi tengok ni. Aish, Mitra. Tambah lagi satu. Hey, tengok ni. 6 darab dengan 8, 48 kan? So, 8 kat sini, 4 dekat atas kan? Jadi, saya tak dengar. Dengar tak? Dengar tak? Ayo, eating. Ayo. Dengar tak? Dengar tak? Dengar. Mitra. Mitra. Okey. Tengok eh. Tengah. Nampak. Teacher, can I go and see the jadual? Jadual? Kenapa tengok jadual? Jadual sifir. Yeay, bye-bye. Sabar. Tadi, I nak tanya dulu. 6 darab 8 berapa tadi? 6 darab 8. Haa. Tengok, tadi kan dah tulis sifir 8. Cuba tengok. 6 darab 8 berapa? Sifir 8. Tadi dah tulis. Berapa? 23. 48. 23. 48. 48 kan? 23. No. 6 darab 8. Kita want to ask something to Mitra. 1 darab 8. 8. 8 is 48. 2 darab 8. 16. 24. 3 times it? 24 kan? 4. You can go back. 4 times it? Berapa? Huh? Oh, sorry. Teacher. 4 times it? Berapa? 32 kan? 4 darab 8. You put the balis. You put 23. You put 32 only what? 32 kan? Yeah. No, you put 23. Taklah, 32 lah, Mitra. I think Mitra only upside down. That's right. 32. Sebab 5 times 32. Because I'm drinking water. 40. Hey, you dumbhead, you are drinking juice. I got ice cream, I'm doing it already. Mitra. Okay. 5 darab 8, 10. So, 6 darab 8 berapa? Berapa ni? 6 darab 8, 48. 48. 4. Darab 8, 32. Okay. Mitra. Mitra. Ayu mati Mitra. 6 darab 8, 48 kan? Betul tak? So, 8 kat sini, 4 kat atas ni. Betul tak? That's all you are saying. Okay. So, 1 darab 8, 8. 8 campur 4 berapa? Tahu. Tak apa-apa. 8 campur 4. Hui. 32. No. Bukan. Darab. Tambah. What is it? Tambah. Wah. Ayo. Dia kan dah letak atas ni. Tambah. Mana dia darab dah? Satu dah darab 8. 8. Tambah. Ni. Tok. Astaghfirullahaladzim. Tak. 12. 2 bulan. 12. Kan itu. Ni darab dengan ni dulu. 1 darab dengan 8, 8. Campur dengan 4 atas ni tadi. Tu dapat 12. Betul tak? So? Betul. Ha, macam ni. So 9 darab 8 berapa?
Sembilan dah berapa? Lapan. Sebab tujuh darat lapan. Berapa? 72. Eh? 32. 56 kan? 7 darat 8, 56. 8 darat 8? Ya, 56. Mitra? Oh, Mitra. Yes. 64. 88. 8 times 8, 64. Kan? Dengar tak? Ya, yeah, yeah. 9 darat 8. So kalau 9 darat 8 berapa Nitra? Berapa? 72. 72. 72. It's your part. 80. Okay, so 72 kan dapat 80. Sini. 72 tambah 1 berapa? What? 72 kan? Sebab ni kan 9 darab 8. Nampak ni? 9 darab 8 ni. 9 darab 8. 72 kan? 72 tambah 1? Berapa? Berapa Mitra? 28. No. 72 tambah 1. Berapa? 72. Tambah 1. 73. Tengok ni. What plus Mitra? Ni tambah satu. Guess. Tambah satu kaki. Yo. Geramnya. Ni Aisyah beli. Okay. You see ah. Tengok ni. Ni sifir 8 kan? Okay. Tengok eh. Okay. 64. Time. 1 hour. 8. Last question. Lepas tu kita dah habis maths lah. Berapa? 64 darab 8. 60 darab 8. 64 darab 8. Berapa dulu? Cuba buat. Mitra. 42. 48. 48. Nampak ni? 4 times 8, 32 dulu. So 2 kat sini. 3 kat atas. 6 darab 8. Kan? Aish, dapat tak Aish? 4 darab dengan 8 dulu. Dapat. Oh, that chicken leg! Okay. Tahu apa? Mitra. Mitra Aish, 6 times 8 berapa? 6 times 6! Berapa? Ni, berapa? 48! So, 48 tambah 3. Berapa? 48 lah! Hey! Ni ada 3 kat atas ni, kita tambah. 48 times 3. A tambah 3. Berapa? 48, 48, 49. 51. Berapa? 51. So jawapan dia? 51. Oh. So jawapan dia berapa? 512. 51. Okay. 512. 1,000. Hey, Mitra. Asal baring? Siapa suruh baring? Okay, Mitra Ash, dengar ni. I nak masuk bahagi. Tapi korang sifir 7 dengan sifir 8 tak hafal lagi kan? 9? 9. 7 dengan 8 tak hafal lagi. Dengar ni. 7 dengan 8 tak hafal lagi kan? No. Ha, so, Mitra. Okay, dengar ni. So, hafal 7 dengan 8, boleh? 7 dan 100. Oh, sifir 7 dengan 8. Early and then go to science. Ha, tak, sekarang dah habis lah. So, ingat ni, pesan. Ingat ni. Bye. Hey. Bye. Dengar ni. Aish, Mitra. Sifir 7, sifir 8 next week. Lepas tu no. Kita buat soalan sifir lagi. No. Tak ada. No excuse. Bye.
smile. No. Nanti kan I tak nak bagi bulu muka hari tu. Nak ke tak? No. I want to eat. Give me two this time. Okay, so. Okay. Four. Two for my brother, two for my. Ambu. What is it? Wait, dah. Aish. Oh, Aish. Kalau Aish hafal sifir 7 dengan sifir 8, nanti. I still got this. Ha, nanti teacher bagi ni. Tu, gula-gula tu. Boleh? Lepas kita jumpa nanti. Can I have 4? Ui. Okay. Kita tengok macam mana. Tapi definitely kena hafal dulu sifir 7 dengan sifir 8 boleh? Jangan buat muka sedih. Tak perlu buat muka sedih. Tak payah buat muka sedih.